Polis akan merakam keterangan Ahli Parlimen Kepala Batas Siti Mastura Muhammad pada Isnin ini kerana didakwa mengeluarkan kenyataan berbau fitnah terhadap pengerusi DAP Lim Guan Eng. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Suhaili Muhammad Zain berkata, 4 laporan polis telah diterima berhubung perkara itu. Katanya siasatan kes dijalankan mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Terdahulu melalui rakaman video berdurasi 46 minit 51 saat itu, Mastura mendakwa pemimpin veteran DAP Lim Kit Siang yang juga bapa Guan Eng adalah sepupu kepada Ketua Parti Komunis Malaya, Chin Peng. Semalam Guan Eng meminta peguamnya memulakan prosiding jenayah terhadap Mastura atas ucapan kebencian selepas tempoh 48 jam untuk memohon maaf tamat.